Kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga kita daripada segala bala, daripada segala wabak, musibah di dunia dan akhirat. Dan Allah memberikan kepada kita husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita telah habis membicarakan ayat 49 daripada surah An-Nisa. Dan ayat 49 ini membicarakan tentang larangan bagi seseorang memuji dirinya dengan sesuatu yang tidak layak baginya. Dan kita membicarakan ini adalah daripada perkara yang berkait dengan Bani Israel apabila mereka menganggap diri mereka sebagai manusia-manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menegur mereka dengan memberikan larangan ini. Dan ini juga adalah pengajaran bagi kita semua untuk kita tidak melakukan perkara yang sama. Maka jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan melihat kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan bukan dengan kebesaran diri kita. Dan sentiasa yang ini memandangkan kekurangan yang ada pada diri dan cuba sedaya upaya untuk memperbaiki keadaan kita. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan ayat yang seterusnya berkait dengan ayat yang sebelumnya. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Unzur kaifa yaftaruna 'ala Allahi al-kadhib wa kafa bihi ithman mubina. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan, lihatlah bagaimana mereka mengada-ngadakan penipuan atas Allah Subhanahu wa taala. Yang maksudnya mereka mengatakan perkara yang tidak diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang perkataan ini iftara, ini maksudnya mengada-ngadakan sesuatu yang tidak benar. Dan barang siapa yang mendustakan Allah, maka tentu sekali itu adalah dosa yang besar. Jadi kita telah membicarakan banyak kali berkenaan dengan orang Yahudi apabila mereka menukar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ini masalah mereka. Mereka menukar daripada dulu, menukar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala kepada apa yang mereka kehendaki. Ini berlaku hatta sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum datangnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka telah melakukan beberapa penukaran. Maka Allah menghantar Nabi Isa alaihissalam untuk memperbetulkan. Akan tetapi mereka nak membunuh Nabi Isa alaihissalam. Apabila datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak beriman kepadanya, sedangkan mereka mengetahui dia adalah Nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila orang musyrikin menanyakan kepada mereka, adakah Muhammad ini betul atau tak betul, maka mereka mengatakan, kamu sembah berhala ini lebih betul daripada dia. Cuba bayangkan. Sedangkan mereka mengetahui Nabi SAW adalah seorang Nabi. Maka Allah melaknati mereka. Ini cerita orang yang menjadi sebab manusia lain juga sesat jalan, menjadi sebab ini manusia yang jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang insyaAllah saya rasa ayat ini Allah menerangkan kepada kita akan dosa yang besar ini. Dosa yang besar, kita ada perbezaan orang yang melakukan dosa dan orang yang menyebabkan orang lain melakukan dosa. Jadi ini adalah dosa yang lebih besar. Kalau satu orang itu dia menjadi sebab orang lain melakukan dosa, dia akan menanggung dosa. Betul ke tidak? Kita ada hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Barang siapa yang beramal dengan
dengan kebaikan, dan dia pada disebab orang lain melakukan kebaikan, dia akan mendapatkan pahalanya dan pahala orang yang mengamalkannya. Tetapi sebaliknya pun sama juga. Kalau siapa yang melakukan satu kejahatan dan dia menjadi sebab orang lain melakukan kejahatan, maka dia akan menanggung kejahatan oleh orang yang melakukannya. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Selepas itu sekali lagi kita lihat Allah membicarakan tentang mereka. Allah Subhanahu Wa Taala masih membicarakan tentang siapa? Tentang Bani Israel. Jadi kita lihat kisah Bani Israel ini banyak sekali yang ini berada di dalam Al-Quranul Karim. Tetapi apa yang perlu kita faham adalah, walaupun Allah menunjukkan ini kepada Bani Israel, tetapi dia adalah pengajaran bagi kita. Bukan maksudnya kita hanya membicarakan ini Bani Israel sahaja. Kita semua insya-Allah akan selamat daripada perkara ini. Yang ini Allah sedang memberikan kepada kita amalan. Jangan kamu jadi seperti mereka. Sebab ini bukan saja dosa besar, tetapi di dalamnya adalah laknat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat ini apa yang disebutkan pada ayat ini yang seterusnya. Ayat yang seterusnya Allah mengatakan alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitab. Allah sekarang membicarakan, adakah kamu tidak lihat ini kepada mereka-mereka yang diberikan sebahagian daripada kitab? Adakah kamu tidak melihat ini kepada mereka yang diberikan ini sebahagian daripada kitab? Apa yang ini keadaan mereka ini? Yu'minuna bil jibti wat taghut. Mereka beriman ini kepada di sini kita ada dua yang ini perkataan. Allah Subhanahu Wa Taala yang ini mengatakan al-jibti wa taghut. Ini adalah daripada dua yang ini perkataan yang membawa yang ini makna seseorang itu yang ini jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala yang ini mengatakan وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ أَهْدَى مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا سَبِيلًا. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, yakni orang Yahudi ini, apabila beliau didatangi oleh kaum musyrikin dan mereka ditanya, siapakah yang lebih dekat agamanya? Agama kita ini yang sembah berhala ataupun agama yang ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka mereka mengatakan, bahkan yang ini agama kamu yang lebih dekat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekarang ini kita balik, kita lihat ini kepada bahagian ini pertama daripada ayat ini. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, tidakkah kamu lihat wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka-mereka yang diberikan ini sebahagian daripada kitab. Yani mereka dikenali sebagai ahlul kitab. Seperti mana kita maklum, kita dalam Islam kita ada kaum Yahudi dengan kaum ini Nasrani. Mereka adalah golongan yang diberikan kitab ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di dalam kitab mereka Allah menerangkan tentang kebenaran dan juga terangkan kepada mereka tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi dengan itu pun mereka telah sesat. Dan mereka, sebahagian daripada mereka beriman kepada al-jibti wa taghut. Perkataan ini al-jibti boleh membawa makna awsan. Yani awsan ini adalah berhala. Yani mereka beriman kepada berhala. Dan taghut ini adalah salah satu daripada nama syaitan. Kita ada ayat yang lain yang mana Allah mengatakan, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur wal ladina kafaru awliya'uhumut taghut. Yani Allah mengatakan orang yang beriman, Allah adalah wali mereka. Wali apa maksudnya? Wali yang menjaganya. Wali yang orang yang menjaga mereka, yang mana kita beriman kepadanya. Selepas itu Allah mengatakan
orang yang tidak beriman, wali mereka adalah at-taghut. Yang maksudnya adalah syaitan. Jadi syaitan ini seperti mana kita mengatakan, dia melakukan waswas supaya manusia sembah kepada berhala, supaya manusia yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila manusia terkesan dengan taghut, maka ia akan menyebabkannya jauhkan dirinya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan mereka telah diberikan yakni kitab, akan tetapi yakni mereka beriman yakni dengan berhala dan juga perkara-perkara yang disembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya di sini adalah seolah-olah Allah mengatakan bagaimana mereka boleh kufur kepada Allah sedangkan mereka diberikan kitab. Bagaimana mereka boleh kufur kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan yakni mereka diberikan hidayah oleh Allah. Di antara nabi-nabi kepada mereka diberikan kitab Taurat dan kitab Injil. Bagaimana yakni mereka beriman yakni kepada selain Allah? Bagaimana mereka beriman kepada berhala? Bagaimana yakni mereka beriman yakni kepada perkara yakni yang diajak yakni oleh syaitan daripada menciri yakni kepada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala seolah-olah mengatakan kepada kita, yakni mereka adalah manusia-manusia yang diberikan kitab, akan tetapi mereka yakni tidak yakni mengikuti perintah Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala ini mengatakan, wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda minal ladzina amanu sabila. Jadi mereka mengatakan kepada lilladzina kafaru, yang dimaksudkan dengan lilladzina kafaru di sini adalah kafir musyrikin. Kita lihat dalam Islam, Al-Quran ini misalnya ini dia membezakan di antara ahlul kitab dengan musyrikin. Kadang-kadang ahlul kitab dengan musyrikin. Apa bezanya ahlul kitab dengan musyrikin? Musyrikin kalau disebutkan dalam Al-Quran, kalau makna yang khusus, kita ada makna yang khusus dengan makna yang umum. Musyrikin kalau makna yang khusus, maksudnya orang yang syirik kepada Allah SWT, orang yang sembah berhala, orang yang sembah api. Ini adalah musyrikin. Tetapi ahlul kitab, mereka adalah manusia yang diberikan kitab, akan tetapi mereka tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman kepada Nabi SAW. Tetapi soalannya, adakah ahlul kitab musyrikin? Kalau orang menanyakan, adakah ahlul kitab ini musyrikin ke tidak musyrikin? Adakah ahlul kitab ini syirik kepada Allah ke tidak? Jawapannya adalah ahlul kitab musyrikin. Macam mana ni? Jadi kita lihat ini Al-Quran ini, Al-Quran dia membezakan ahlul kitab dengan musyrikin. Bezanya adalah ahlul kitab adalah jenis musyrikin yang diberikan kitab. Dia asalnya diberikan kitab, tetapi dia terjebak dalam syirik selepas itu. Manakala musyrikin daripada awal dia disyirik kepada Allah SWT. Tetapi kedua-duanya musyrikin. Baik, saya terangkan kenapa ini ahlul kitab musyrikin. Kita lihat kepada Nasrani. Nasrani adalah salah satu daripada ahlul kitab, betul ke tidak? Kita dalam mazhab Imam Syafi'i ni, saya nak ceritakan sikit kebetulan ni. Sebab jemaah ramai tanya, adakah orang lelaki Muslim boleh tak berkahwin dengan wanita Nasrani? Jadi macam mana sekarang? Wahai jemaah sekalian, ini soalan ini kan banyak juga kita dapat. Boleh ke tak boleh? Jadi ini jawapannya, insyaAllah ini kita nak kena memahami siapa ahlul kitab. Untuk kita nak mengatakan boleh ke tak boleh, kita nak kena lihat ini kepada siapa yang dimaksudkan dengan ahlul kitab. Jadi number one ini kita lihat kepada Nasrani. Kita menanyakan soalan ini, Nasrani ini syirik kepada Allah ke tidak syirik kepada Allah? Orang Nasrani dia mengatakan misalnya Nabi Isa Tuhan. Macam mana ini?
Syirik kepada Allah, kita syirik kepada Allah. Nabi Isa alaihi salam yang dilahirkan, yang mana mereka pun mengakui Nabi Isa alaihi salam dilahirkan, betul ke tidak? Dan mereka juga tahu di mana Nabi Isa dilahirkan. Di mana? Siapa tahu di mana Nabi Isa alaihi salam dilahirkan? Ini kisah lahir Nabi Isa alaihi salam disebut dalam Al-Quran. Kita lihat kisah Nabi Isa AS dilahirkan disebut dalam Al-Quran. Kisah Nabi Musa pun disebutkan dalam Al-Quran. Itu pun hari ini orang mempertikaikan kenapa kita menyambut kelahiran Nabi Muhammad SAW. Masya Allah. Kita lihat dari kepada Al-Quran, Allah memuliakan hari kelahiran Nabi Isa AS. Allah mengatakan, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sejahtera kepada aku hari kelahiranku. Ini Allah mengatakan tentang Nabi Isa AS. Begitu juga dengan Nabi Musa AS. Ala kulli hal, Nabi Isa AS ini orang Islam dengan orang Nasrani, seolah-olah kita ada sedikit kesepakatan dengan mereka tentang di mana lahirnya Nabi Isa AS. Siapa tahu? Ada siapa jemaah tahu? Tempat ini lahirnya Nabi Isa AS adalah sebuah tempat, namanya, kalau dalam bahasa Arab, Baitul Laham. Kalau dalam bahasa English, Bethlehem. Jadi slang sikit ya. Baitul Laham dari Bethlehem. Ini Bethlehem di mana? Bethlehem yang di Palestin. Saya dah pergi dah tempat ni. Jadi saya pergi 2 kali tempat ni. Tempat dilahir Nabi Isa AS. Kita lihat dalam Al-Quran, Allah menceritakan tentang Nabi Isa AS dan bagaimana dia dilahirkan. Jemaah tahu ya kisah ni? Betul ke tidak? Maryam AS, apabila dia mengandung Nabi Isa AS, apa dia buat? Dia pergi jauh daripada Baitul Maqdis, sebab dia tidak berkahwin. Dia takut ini dituduh zina. Jadi apa dia buat? Dia keluar daripada Baitul Maqdis kepada tempat yang jauh. Allah mengatakan Qasiyah. Perkataan Qasiyah maksudnya tempat yang jauh. Dan beliau yang melahirkan Nabi Isa AS yang di bawah pohon kurma. Betul ke tidak? Melahirkan Nabi Isa AS yang di bawah yang pohon kurma. Sekarang hari ini kalau kita pergi di Bethlehem dan kita mencari di manakah tempat ini, kita mendapati mereka sudah membina gereja di tempat tersebut. Mereka sudah membina gereja, dan gereja ini wujud sebelum datang Islam. Yang ini sebelum datang Nabi SAW, yang ini tempat ma'bad mereka, tempat persembahan mereka. Jadi saya bila datang Palestin berkali yang pertama, saya nak masuk sebab saya masuk kali yang pertama agak kelam kabut sikit sebab gereja dah nak tutup. Jadi kita masuk mendapatkan jogging sebab tempat dia besar. Lepas tu kelam kabut. Lepas tu orang Palestin dia bawa saya, okey, mari kita masuk gini, okey, tengok sikit lebih kurang, okey, kita nak keluar sekarang. Keluar. Jadi saya pun ni tak dapat lihat ini dengan betul. Tetapi apa mereka buat sekarang di tempat lahirnya ni, mereka buat macam satu stage. Dia macam satu stage. Jadi orang Nasrani ini bila dia datang semua dia akan pegang macam mengambil barakah gitu. Dia macam ada orang kat sana akan mengatakan ni tempat dia. Jadi dia letak macam satu platform. Tempat satu platform. Jadi kali yang pertama saya dapat lihatlah platform ini. Tapi saya tengok begitu saja. Tapi kali yang kedua bila saya datang Bethlehem, ini dengan rakan saya, kita ada masa lebih sikit lah. Kali yang kedua, subhanallah, punya ramai orang. Kali yang pertama sebab gereja nak tutup, kita boleh masuk cepat. Kali yang kedua nak kena line up. Ya Allah, azab ini line up ni. Rupanya baru saya dapat tahu, ini Kristian satu dunia dekat sana. Jadi saya lihat kat sebelah saya orang Korea, sebelah sini orang Cina, sini belakang India, macam kira dah macam dekat airport. Semua yang ni tengah line up. Kita pun terpaksa line up. Sekali kebetulan ada satu orang Islam yang kelakarnya, mereka kat sana yang jaga semua orang Islam, security semua orang Islam, padri orang Kristian.
Jadi dia tengok kita Islam, dia tengok daripada jauh, dia tahu kita Islam. Dia datang kat kita, dia bilang, kau Islam? Islam. Islam, ikut aku. Kita kaki. Jadi kita kaki. Lepas itu ada orang Cina, dia kata, dia bilang, apa ini? What is this? Dia sekali orang ni cakap dia apa dalam bahasa Hebrew, dia dekat Hebrew. Jadi dia bilang sekali lebih kurang dia mengatakan, ini aku beritamu lah, gini kita dapat lepas. Alhamdulillah, ini kita lepas. Masuk ini dekat dalam satu terowong. Dia punya tempat ini, ya Allah, ini kita masuk gelap, tempat lahir Nabi Isa AS ni. Bila kita masuk ni rasa macam lain macam sikit. Sebab dia macam, saya tak tahu, nampak macam ada lampu, tapi macam kita rasa macam ada kegelapan ni ke dalam. Sebab macam-macam benda pergi lupa ke dalam. Sekali bila saya masuk kali yang kedua, saya lihat kepada tempat itu. Lepas itu orang yang bawa kita ni, orang Arab ni, dia suruh kita lihat belakang. Ini yang kita terlepas pandang kali pertama. Bila saya lihat belakang, rupanya ada pokok itu. Pokok yang, sebab orang Arab ni, dia carahkan kita. Dia mengatakan dekat Al-Quran, Maryam AS bila dia melahirkan Nabi Isa AS, apa Allah SWT mengatakan, wa khudhi ilaika bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Yang ini pegang pokok kurma, Allah mengatakan. Sebab Maryam AS ini bila dia melahirkan Nabi Isa AS, tak ada makan. Tidak ada bidan yang menyambut. Betul tak bidan? Jadi dia seorang diri. Dan dia tidak ada makan, tidak ada minum. Maka Allah SWT mengatakan, pegang pokok kurma. Pegang yang di pokok kurma, dan selepas itu kamu akan mendapati rutab akan jatuh. Tusaqit alaiki rutaban janiyah. Ini kurma akan jatuh. Maka dia makan yang daripada pokok kurma itu. Jadi apa yang berlaku adalah dekat dengan tempat lahir Nabi Isa AS. Sebab dia boleh syarahkan kita. Dia mengatakan Maryam AS melahirkan Isa di sini. Tapi selepas itu bila dia dah lahirkan, dia letak Nabi Isa AS di sini. Ada satu tempat. Lepas itu dia lihat di sini. Jadi macam itulah. Jadi dekat tempat itu ada tempat yang ini bekas, yang ini pokok. Tapi pokok ni sudah tidak ada lagi lah. Tapi tempat ini bekas, yang ini masih, bekas pokok itu masih lagi. Mereka bikin simen. Dia macam bikin simen dekat tengah tu macam ada lubang. Dan ini adalah perkara yang ajib. Sebab Al-Quran menceritakan dengan terperinci ada pokok. Tetapi kalau kita lihat yang ini kepada apa yang disebutkan oleh mereka, mereka mengatakan Nabi Isa AS yang ini dilahirkan 25 Disember. Ini banyak orang Nasrani Ortodoks semua tak percaya. Sebab agama Nasrani juga ada dia punya beza-beza. Dia pun ada dia punya mazhab dia. Betul tak? Ada yang Greek ini Ortodoks satu. Jadi Greek Ortodoks ini, kalau kita nak tahu dia Ortodoks, dia punya padri semua janggut besar. Saya masuk ini gereja ini, dia punya padri semua janggut macam ini, besar macam ini, sampai pusat janggut mereka. Saya pun tak tahu apa mereka makan ubat ke apa, tak tahu. Sebab luar biasa betul. Jadi dia pakai semua hitam. Dia pakai ini semua hitam. Tapi Arab pun Arab. Tapi Nasrani pakai cross yang sebesar-besar ni dekat macam dia punya baju kat tu. Lepas itu kita ada yang lagi satu yang ni punya jenis yang ni Nasrani. Mereka Roman Catholic. Lepas itu ada lagi satu, tak tahulah, ada beberapa yang di Indonesia dekat sana. Jadi mereka, sebahagian daripada mereka mengatakan 25 Disember ini bukan lahir Nabi Isa AS. Apa sebabnya? Sebab bulan Disember ini adalah bulan sejuk. Bulan Disember ini winter. Agak-agak pokok kurma ada ke? Boleh jatuh buah kurma ini pada winter. Kita kalau tanya orang di sana, orang mengatakan memang tidak ada. Sebab kurma ini dia masanya adalah summer, panas. Jadi Al-Quran ini menerangkan kepada kita masa dilahirkan Nabi Isa AS dan juga di mana dilahirkan Nabi Isa AS. Jadi tempatnya adalah Bethlehem, Baitul Laham. Apa saya ingin mengatakan di sini adalah Nabi Isa AS dilahirkan. Bagaimana dia boleh menjadi Tuhan kalau dia dilahirkan? Apa? Sini tadi kita cuba bayangkan. Bagaimana seorang manusia yang mana disepakati yang dia ini dilahirkan dan tempat dilahirkan pun diketahui dan masa pun diketahui, yang tidak dipertikaikan sama sekali.
Bagaimana mereka mengatakan dia adalah Tuhan ataupun dia adalah anak Tuhan. Jadi apabila mereka mengatakan sedemikian, bukan saja kita mengatakan ini mustahil, akan tetapi mereka telah mensyirikkan kepada Allah SWT. Betul ke tidak? Selepas itu datangnya ni mereka punya Trinity. Trinity ni datang 300 tahun selepas itu. Mereka mengatakan dia 3 dalam 1. Bukan saja dia anak Tuhan, bukan saja dia Tuhan, tapi dia Tuhan dan anak Tuhan, dan termasuk yakni apa yang mereka mengatakan the Holy Spirit. 3 dalam 1. Ini berlaku bila? Pada tahun 325 before Hijriah, yakni AD, dalam sebuah tempat di Turki. Nama tempat tersebut adalah Nisia. Nisia ini kalau zaman sekarang jadi dia di Turki. Mereka mengadakan satu muktamar, satu convention, dia panggil semua padri-padri. Lepas itu mereka memuktamadkan agama Nasrani. Agama Nasrani berdasarkan dengan Trinity. Jadi orang yang melakukan ini adalah King Constantine. Ini sangat penting orang ini ya. Kalau kita ada masa insya-Allah, kalau kita nak baca, kita suka sejarah, oh ini daripada one of the most important figures in sejarah, sebab dia yang menyebabkan Trinity. Cuba bayangkan. Tapi selepas itu dia taubat sebelum dia meninggal. Ada kisah panjang sikit. Sebab dia asalnya King Constantine, dia Roman Emperor, Roman. Jadi Roman ni, orang Roman ini dia sembah bahala. Roman sembah bahala. Tapi dia masuk Kristian selepas itu. Dia king yang pertama masuk Kristian. Sebab orang Nasrani sebelum itu semua persecuted, semua dibunuh. Tetapi bila dia masuk agama Nasrani, dia membantu agama Nasrani. Tetapi masalahnya dia pergi tukar. Baik-baik agamanya tauhid, yang maksudnya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Sekarang ini sudah menjadi 3 dalam 1. Maka mereka telah terjebak ini di dalam syirik. Maka asal orang yang beriman kepada Nabi Isa AS banyak dibunuh. Ini juga kita nak kena faham ya. Sebab ada orang menanyakan, misalnya Nabi Isa AS ini dia berdakwah kan kepada kaum dia. Dia ada anak murid, dia punya disciple. Al-Quran mengatakan Hawariyun. Betul ke tidak? Nabi Isa AS ini dia ada Hawariyun. Hawariyun ini mengembangkan agama yang disampaikan oleh Nabi Isa AS. Ini yang mereka menyampaikan agama sampai Europe. Hawariyun ini agama Nabi Isa AS. Maka apakah agama Nabi Isa AS? Islam. Tetapi 300 tahun selepas itu datang tahrif, pengubahan. Ini juga dilaknati oleh Allah SWT. Mereka diberikan kitab, tetapi mereka mengubahnya. Asalnya mereka beriman kepada Allah, selepas itu mereka syirik kepada Allah SWT. Jadi ini adalah kisah Nasrani. Golongan yang kedua adalah golongan Yahudi. Sekarang kita menanyakan, orang Yahudi ada melakukan syirik ke tidak? Dalam Al-Quran Allah mengatakan wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah. Orang Yahudi ini dia mengatakan Uzair adalah anak Tuhan. Kalau orang Nasrani mengatakan Nabi Isa AS ini anak Tuhan, orang Yahudi juga mengatakan siapa? Uzair. Siapakah Uzair? Uzair ini adalah seorang Nabi. Dalam bahasa mereka panggil Ezra. Dan kalau kita lihat ini kepada kisah mereka, orang Yahudi ini apabila mereka telah ditindas oleh Bukhtarasar. Jadi Bukhtarasar ini raja yang zalim, datang daripada Iraq. Dia masuk Baitul Maqdis, dia bunuh yang ini semua lelaki, wanita, semua budak, semua yang ini dia bunuh, kasih dicin. Lepas itu dia tangkap yang lain dan dia bawa mereka yang ini ke Babylon. Babylon di mana? Ini juga disebut dalam Al-Quran Al-Karim ni, Babylon. Pernah kita dengar Babylon? Negeri Babil. Ini adalah apa yang Allah sebut tentang sihir dalam surah Al-Baqarah. Jadi orang Yahudi ini dibawa daripada Baitul Maqdis, ditangkap, disirit sampai Babylon, cuba bayangkan, di Iraq. Dan mereka dipenjarakan di sana dan dijadikan sebagai hamba. Dalam ketika itu kitab Taurat hilang. Kitab Taurat mereka, cuba bayangkan. Apa sebabnya? Sebab ini berlaku banyak ini pembunuhan dan kebakaran, dan mereka ditangkap
wanita mereka yakni ditangkap, anak-anak mereka dibunuh. Jadi apa jadi kitab Taurat mereka yakni hilang, yakni buat satu yang ketiga. Dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala datang Nabi Uzair. Dan Nabi Uzair ini hafal kitab Taurat. Dia hafal. Jadi bila dia hafal di kitab Taurat, orang Yahudi ni kagum dengan dia. Mereka menganggap dia sebagai anak Tuhan. Mereka mengatakan kau anak Tuhan. Ini lagi satu masalah. Mereka menganggap ni pula ini sebagai yakni anak Tuhan. Dia juga yakni Nabi yakni yang dihantar oleh Allah ke Baitul Maqdis. Bila dia sampai Baitul Maqdis juga ada surah Al-Baqarah. Dia sampai di Baitul Maqdis, dia lihat Baitul Maqdis semua hancur. Dia mengatakan, ya Allah, bagaimana kampung ini dapat hidup? Fa'amatahu Allahu miyata amin. Allah matikannya selama 100 tahun. Ini dulu kita pernah membicarakan kisah ini kan. Dia balik ini kepada Baitul Maqdis. Dia mengatakan, ya Allah, siapa yang ini akan hidupkan kampung ini? Apa Allah buat kepadanya? Allah mematikannya 100 tahun. Summa ba'athah. Selepas itu diberikan kehidupan kembali. Dan Allah mengatakan, sesungguhnya engkau telah mati ini 100 tahun dan engkau telah dihidupkan. Lihat ini kepada keldai kamu. Sebab bila dia masuk kampung itu, dia naik keldai. Keldai dari tulang dah 100 tahun. Tapi dia hidup, keldai dia mati. Jadi Allah SWT menunjukkan kepada kita tentang kebesaran Allah SWT. Kenapa saya ceritakan kisah-kisah ini? Saya ceritakan tentang kisah Nabi Isa AS, kisah Uzair AS. Apa kesinambungannya dengan apa yang kita sedang berbicarakan? Saya nak terangkan bahawasanya Nasrani dengan Yahudi kedua-duanya syirik kepada Allah SWT. Itu moral of the story. Jadi kalau sekiranya mereka musyrikin, kalau sekiranya ini mereka adalah golongan yang ini musyrikin, sekarang kita menanyakan soalan, adakah dibolehkan bagi seorang Muslim berkahwin dengan mereka? Sebab dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu Wa Taala membolehkan berkahwin dengan Ahlul Kitab. Maka di sini ulama kita mereka mensyarahkan apa maksud. Siapakah Ahlul Kitab? Jadi ini soalan kita perlu ada jawapannya. Siapakah yang dimaksudkan dengan Ahlul Kitab? Yang mana orang Islam boleh berkahwin dengan mereka. Kita tidak boleh mengatakan semua orang Nasrani adalah Ahlul Kitab. Ini adalah satu kesalahan yang sangat besar dan bahaya. Yang dimaksudkan dengan Ahlul Kitab seperti mana Imam Nawawi salah dalam mazhab Syafi'i. Dia mengatakan yang dimaksudkan dengan Ahlul Kitab adalah manusia-manusia daripada keturunan mereka-mereka yang beriman kepada Nabi Isa AS sebagai pesuruh Allah. Masya Allah. Boleh faham ini definisi? Boleh insyaAllah. Ahlul Kitab yang dimaksudkan adalah mereka-mereka yang asal daripada keturunan manusia-manusia yang beriman kepada Nabi Isa AS sebagai pesuruh Allah. Boleh faham insyaAllah? Bukan. Ten Commandments ini adalah Nabi Musa AS. Nanti insyaAllah lepas ini saya akan bicarakan Yahudi. Yahudi lain sikit Tapi kalau Nasrani agak complicated sikit. Nasrani ini yang dimaksudkan dengan Ahlul Kitab di kalangan Nasrani adalah mereka-mereka yang asal daripada keturunan manusia-manusia yang beriman kepada Nabi Isa AS sebagai pesuruh Allah. Jadi maksudnya bagaimana? Nabi Isa AS ini seperti mana yang kita mengatakan, dia apabila mengembangkan dakwahnya, dia ada beberapa anak murid kan, Hawariyun. Jadi setelah Nabi Isa AS diangkat, apa jadi? Hawariyun ini dia menjalankan wasiat Nabi Isa AS. Wasiat Nabi Isa AS adalah menyampaikan agama kepada manusia. Maka mereka pun keluar berdakwah. Ini kisah Hawariyun. Salah seorang daripada mereka, 2-3 orang daripada mereka pergi ke Antakya. Ini disebut oleh Allah SWT di sana dalam surah Yasin yang kita baca sentiasa kan. Surah Yasin menceritakan dakwah anak murid Nabi Isa AS. Apa Allah SWT mengatakan?
Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilaihim itsnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Ini adalah kisah beberapa orang yang pergi kepada tempat yang dikenali sebagai Antakya. Ini tempat Antakya ini disebut beberapa kali dalam Al-Quranul Karim, juga dalam suratul Kahfi. Dalam suratul Kahfi ada kisah Nabi Musa AS dengan Nabi Khidir. Mereka masuk di sebuah kampung dan mereka mendapati ada tembok nak jatuh. Nabi Musa AS, Nabi Khidir AS apa dia buat? Dia terus memperbaiki tembok ini. Nabi Musa AS mengatakan, kenapa kau baiki tembok ini? Orang yang berada di kampung yang sangat bakhil, makan pun tak nak kasih kita. Engkau baikkan tembok mereka, mintalah mereka sikit upah ke apa, jadi kita boleh beli makan. Nabi Khidir mengatakan, ini kali yang pertama kau beli ikut aku, dah tak beli ikut lagi. Kisah dia kan. Tempat ini adalah Antakya. Saya belum pergi lagi ke tempat Antakya, tapi Antakya ini dia adalah border di antara Turki dengan Syria. Ini adalah daripada tempat yang pertama sekali anak murid Nabi Isa AS sampai. Mereka mengatakan the birth of Christianity tempat. The birth of Christianity. Sebab dia mereka mengatakan Saint tak tahu nama dia, Saint Peter ke apa. Saint Peter ni salah seorang daripada anak murid Nabi Isa AS tu, daripada Hawarin. Jadi mereka yang pergi ke sana berdakwah. Jadi daripada tempat yang pertama sekali mereka masuk selepas ini diangkat Nabi Isa AS. Daripada sana berkembang masuk Europe. Jadi selepas itu apa berlaku adalah manusia-manusia beriman kepada agama Nabi Isa AS, tetapi dengan agama yang asal. Apakah agama Nabi Isa AS yang asal? Tauhid. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Nabi Isa AS adalah pesuruh Allah. Betul ke tidak? Jadi kalau zaman Nabi Isa AS, mereka mengatakan, saya bersaksi bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Isa adalah Rasulullah. Jadi manusia yang beriman kepada Nabi Isa AS, kalau hari ini kita boleh mendapat keturunan mereka, itu dia Ahlul Kitab. Sekarang masalah macam mana kita nak tahu? Agak-agak kita boleh tahu tak? Tetapi yang secara pasti adalah, kalau sekiranya misalnya orang yang berbangsa Melayu misalnya, kalau dia masuk agama Nasrani, ini confirm bukan Ahlul Kitab. Confirm. Macam mana kita tahu? Kita di Indonesia misalnya, kita ada orang Melayu yang yang Dayak ke apa, mereka menganut agama Kristian. Adakah ini Ahlul Kitab? Mereka tidak boleh jadi Ahlul Kitab. Apa sebabnya? Sebab kita tahu ini bukan keturunan. Ini confirm, ini bukan keturunan. Ini berada di tanah Melayu. Keturunan mereka semua banyak yang di kawasan sana. Betul ke tidak? Akan tetapi keturunan mereka masih ada sampai hari ini. Tetapi susah untuk dikenal pasti. Itu masalah. Jadi ulama kita bila mengatakan dibolehkan seorang Muslim berkahwin dengan Ahlul Kitab, yang dimaksudkan adalah Ahlul Kitab yang keturunan yang sampai kepada mereka, yang beriman kepada Nabi Isa AS sebagai pesuruh Allah. Orang Yahudi pula ramai ada. Sebab Yahudi ini dia jaga dia punya nasab. Dia beza dengan orang Nasrani. Jadi hari ini bila kita lihat kepada orang Yahudi Ortodoks, Yahudi yang asli, sebab hari ini pun ada Yahudi yang tak asli juga. Yahudi yang tak asli seperti siapa? Kita ada apa yang dikenali sekarang ini sebagai the 30th tribe. The 30th tribe, kabilah nombor 13. Pernah kita dengar ini kabilah nombor 13? Sebab orang Yahudi ada 12 kabilah kan? Orang Yahudi ada 12 kabilah. Sebab Nabi Yaqub AS ada 12 anak. Nabi Yaqub AS ada 12 anak. Daripada 12 anak ini keluar 12 kabilah. Tetapi ada kabilah yang ke-13 yang mengaku dia juga Yahudi, tapi dipangkal oleh orang Yahudi. Tapi dia nak jadi orang Yahudi, tapi Yahudi pangkal dia. Siapakah mereka? Cuba teka. Siapa setiap tribe ini? Bukan Kristian.
Mereka adalah nombor 13. Mereka nak jadi seperti Yahudi, tetapi gaiba Yahudi sebab protes, tak boleh. Sebab orang Yahudi ni, seperti mana kita mengatakan, dia special kan. Dia mengatakan kami dipilih oleh Tuhan. Jadi kalau macam saya orang India misalnya, saya tak pilih Yahudi, marah diorang. Betul tak? Diorang pun tak nak terima kita. Sebab apa? Sebab kita bukan keturunan mereka. Keturunan mereka mesti daripada Nabi Yaqub. Mesti balik kepada Nabi Yaqub. Kalau satu orang itu keturunan yang bukan daripada kepada Nabi Yaqub, dia tidak boleh dikirakan sebagai Yahudi. Walaupun ada orang nak jadi Yahudi, tapi diprotes, tertolak. Jadi yang kabilah nombor 13 ini dikenali sebagai Zionis. Pernah dengar perkataan ini? Itu sebab sampai hari ini mereka tak pandang muka. Si Zionis dengan si Ortodoks ini. Si Ortodoks ini mengatakan kami, jangan main-main, kami keturunan Nabi-Nabi. Tak boleh sembarang orang yang ini datang dan mengatakan yang ini dia Yahudi. Tapi Zionis ini dia mengatakan boleh juga, yang penting hati. Walaupun ini kita tak keturunan, tetapi dengan perbuatan kita membantu agama Nabi-Nabi, kita juga akan dimuliakan oleh Tuhan. Ini Zionis macam kita. Jadi apa yang kita lihat dari misalan di Israel ini hari ini, kita kena faham juga mereka punya politik. Negara mereka dikontrol oleh siapa? Oleh Zionis. Jadi itu sebab mereka ada sedikit percanggahan di antara Zionis ini dengan asal yang ni, dengan asal yang Yahudi. Boleh insya-Allah. Baik, jadi saya membicarakan ini semua untuk menerangkan kepada kita siapa yang dimaksudkan dengan ahlul kitab. Jadi hari ini kita menghadapi masalah yang besar, lebih-lebih lagi di Indonesia. Indonesia pula saya pun heran, apa dah ada dengan Indonesia ni? Dan maaf kita tak ada orang Indonesia di sini. Alhamdulillah. InsyaAllah sebab COVID itu salah. Bukan apa. Sebab mereka mengeluarkan fatwa, ini yang saya dengar, mereka mengatakan boleh orang Islam kahwin dengan orang Kristian, dan mereka tidak membezakan benda ini. Semua, hatta yang ni orang Cina ke Melayu ke masuk Kristian pun ahli kitab juga. Ini menjadi masalah. Jadi apa berlaku adalah banyak berlaku perkahwinan misalnya Muslim dengan orang Islam dengan orang Nasrani. Jadi banyak kita dengar kisah satu orang masuk rumah, dia masuk Masya Allah kat luar rumah lihat nama Allah, nama Muhammad. Sekali masuk ini, lepas tu dalam ada cross. Orang pun keliru kan, macam mana ini boleh jadi begini. Rupanya ini ada fatwa yang mengatakan boleh, yang ni orang Muslim boleh kahwin dengan Nasrani. Tapi apa masalah dia? Masalahnya anak-anak yang ni juga yang ni ikut yang ni agama Nasrani. Jadi ini adalah satu perkara yang sangat bahaya. Kita alhamdulillah kita di Singapura tak ada dalam musibah ini seperti ini. Betul ke tidak? Sebab undang-undang Singapura tidak membolehkan kan? Tidak membolehkan. Jadi kita di Singapura ni kadang-kadang kita lihat ada undang-undang kita tak seteruk yang di sana. Sebab kalau ia boleh berlaku di sini, ia akan menyebabkan masalah besar. Di Malaysia juga tidak ada. Di Malaysia juga ini mereka berpegang ini kepada perkara ini. Baik, sekarang yang dibalik ini kepada ahlul kitab. Allah mengatakan alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wa tarut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda minal ladzina amanu sabila. Ini kisah Bani Israel. Apabila mereka ditanya siapa yang lebih dekat kepada Tuhan, orang yang sembah berhala ke Muhammad SAW, mereka mengatakan kamu yang sembah berhala ni agama kamu lebih bagus daripada yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Apa sebab mereka mengatakan sedemikian? Sebab mereka benci kepada Nabi SAW. Dan orang Arab jahiliyah dulu mereka menganggap Yahudi ini sebagai mereka punya guru. Sebab orang Yahudi ini dianggap ini sebagai manusia-manusia yang berilmu. Tetapi yang mereka tidak mengetahui bagaimana mereka melukakan kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu Allah mengatakan ulaika alladzina la'anahumullah wa may yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Allah mengatakan itu adalah golongan yang dilaknati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksud daripada laknat adalah menjauhkan daripada rahmat Allah.
Laknat ini maksudnya apa? Allah menjauhi mereka daripada rahmatnya, dan barang siapa yang dilaknati oleh Allah falan tajida lahu nasira, tidak ada orang yang boleh membantunya daripada menyelamatkannya daripada azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berdoa mudah-mudahan Allah ini menyelamatkan kita daripada musibah ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dan menghidupkan hati-hati kita dengan iman. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita berhenti di sini boleh ya, sebab ayat yang seterusnya memerlukan masa sedikit. Juga ini ayat seterusnya juga membicarakan tentang Bani Israel, yang ini daripada sifat yang mereka, sifat kebakhilan, yang mana Allah SWT membicarakan yang seterusnya. Ada siapa yang ada soalan? Ya saya? Dalam solat dia boleh dilakukan tapi tidak digalakkan, tapi dia tidak membatalkan solat. Ya. Kalau dia baca suratul Ikhlas 3 kali, tidak ada masalah, boleh baca dalam solat. Dia bukan perkara yang boleh membatalkan solat. Kita ada permintaan untuk membacakan Fatihah bagi Allahyarham Kasman bin Amin yang baru meninggal dunia semalam. Kita mendoakan mudah-mudahan Allah SWT merahmatinya, mengampunkan segala dosanya, dan mudah-mudahan Allah menyelamatkannya daripada segala jenis azab. Dan juga kita mendoakan mudah-mudahan Allah merahmati semua kaum mukminin dan mukminat yang berada dan juga yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah SWT merahmati semua insya-Allah. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu anhu sahabati ajmain. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyata wal-'afiyata ad-daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Qabbalallahu minkum. Assalamualaikum.